Halo, halo, halo. Salam kacak semua. Penatkan makan berat je tiap-tiap hari? Apa kata kita makan salad pula? Grilled chicken salad. Sehat, sedap dan senang nak sediakan. Hanya guna perencah ayam panggang original Nispice. Mula-mula, perapkan dada ayam dengan perencah ayam panggang original Nispice dan sedikit minyak zaitun. Lumur hingga rata. Biar meresap dalam 30 minit sebelum dipanggang atas kuali. Dalam 3 hingga 4 minit sahaja setiap sisi supaya ayam kekal juicy. Angkat dan rehatkan dulu dalam 10 minit. Barulah dipotong cube ke atas salad pilihan anda. Boleh tambah grated cheese, croutons dan salad dressing. Gaul semuanya dan grilled chicken salad kita dah pun siap. Grilled chicken salad. Menu makanan sihat yang simple tapi padu hanya dengan perencah ayam panggang original Nispice. Memang sedap.